Hai, assalamualaikum semua. Okey, hari ni Shima ingat Shima nak make up untuk hari raya, okey. Jadi make up untuk hari raya ni agak berbeza sedikit, agak special sedikit. Jadi nonton sampai habis. Dan sebelum nonton jangan lupa subscribe YouTube Baby Shima, okey. Pertama Shima akan gunakan whitening serum daripada Yukita. Jangan letak sikit. Kat hidung jangan letak. Hidung kan cepat berpeluh kan. Lepas tu bila dah berpeluh nanti kan macam dia senang bercampuk-campuk macam tu. So better tak payah. Kalau di kawasan dahi ke, pipi ke, kalau berpeluh dia tak akan bercampuk. Hidung sangat sensitif sebenarnya dengan primer. Primer makeup. Ini apa yang Shima dah alami lah. So Shima share dekat korang, okay. Sampai tengok ni. Hari tu tertumpah apa tu, eyeshadow Shima terpecah tau. Eyeshadow Shima terpecah. Warna hitam pula tu. Ha, ni eyeshadow, okay. Tapi tak apa, eyeshadow tak kotor pun. Shima dah basuh dah span tapi tak boleh hilang. Tapi Shima ni jenis macam selagi elok kita boleh pakai, kita pakai. Kita tak payah membazir. Macam tu lah. Bila dah ratakan macam ni, ratakan ke bawah. Ok, so jadi macam ni. Dia nampakkan dia natural. Pakai jari je. Shima sebenarnya jenis yang satu brush ni hanya untuk semua muka. Shima tak buat asing-asing brush ni. Buat jenis yang macam tu. Yang penting jadi. Kita bukanlah makeup professional, okay? Ni blusher kita letak dekat pipi. Kita tap-tap mula-mula. Lepas dah tap-tap, kita buat macam ni. Terus powder wadah. Spanning ni Shima tak pakai pun. Macam Shima cakap tadi, Shima suka pakai satu brush dalam satu wajah. Daripada MAC. Ni ikutlah kesesuaian pada wajah korang, okey. Sapukan dia. Daripada MAC, Shima suka foundation daripada Shimura sebab kan kalau korang berpeluh ke, korang pakai selama makeup selama 24 jam dia tak akan merekah. Kalau makeup powder daripada MAC pula dia akan kelihatan mulus je. Okay, Shima ambil dari hujung dulu. Dari kemudian, bila dah ambil dari hujung, ratakan. Tapi jangan tebal-tebal lah. Okay,
kecil. Nampak tak air ni? Okay, Sima akan pakai jari je. Sebab Sima nak nampak soft sangat. Macam tu, okay. Yang sama macam ni. Tengok sebelah dengan sebelah, nampak ok. Lepas tu kan yang di sini Sima akan pakai warna putih. Okay, pakai jari ni. Macam ni. So, ratakanlah. Kalau tak nak pakai bulu mata, so Sima akan pakai tebal-tebal. Okay, inilah hasilnya. So, apa yang penting sebelum makeup, korang mesti kena guna serum, okay? Supaya makeup korang tahan lama, muka korang tak rosak dengan makeup, okay? So, pakailah Yukita serum. Okay, kalau nak kulit korang sihat selalu walaupun dengan makeup. Okay semua, Sima ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang dah nonton video Sima. Dan jangan lupa subscribe YouTube Baby Sima, okay? Dan jangan lupa untuk nantikan konten-konten Sima yang selanjutnya. Kalau ingin tahu konten apa yang selanjutnya, so jangan lupa subscribe YouTube Baby Sima. Okay, thank you semua. Assalamualaikum. Bye-bye.